Kata Hasan Al-Basri rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, sebenarnya telah berada di kitab Taurat, kata Hasan Al-Basri, telah terrakam tersebut dalam kitab Taurat akan lima perkara. Kesimpulan kitab Taurat ni, kata Hasan Al-Basri rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, pertama dia kata kekayaan itu yang sebenar berada dalam qanaah. Kaya yang sebenarnya ada dalam sifat qanaah. Apa nak qanaah? Cukuplah dengan apa yang Allah bagi. Kata Hasan Basri, terhimpun dalam kitab Taurat, isi kitab Taurat lima benda ni je. Mana Taurat ni sebahagian Quran lah, sebahagian dari Quran. Quran komplit lagi. Tetapi isi kitab Taurat itu lima benda ni. Pertama, qanaah itu kekayaan sebenar. Apa dia qanaah? Cukup dengan apa yang Allah bagi. Gunakan apa yang Allah beri. Baik, qanaah bermakna cukup. Sebab kata Sayyidina Ali bin Abi Talib, satu makna takwa ialah ar-ridha bil qalil. Satu dari makna takwa engkau kepada Allah ialah ar-ridha bil qalil, yakni qanaah, redha dengan benda sikit yang Allah bagi. Nak jadi kaya, terima yang sikit dengan penuh syukur pada Allah. Maka korban ini satu dia tanda syukur pada Allah Ta'ala. Nak korban 700 setahun, Allah bagi kita setahun Allah, sebulan berapa ribu Allah bagi gaji? Sebulan berapa ribu? Saya kata-kata yang ingat tak ada 1,000 lebih pun. Lebih kan? Lebih. Cuma tak muhabat lah 1,000, tapi lebih 1,000 lah kan. Baik, Allah bagi lebih, kita nak bagi berapa pada Allah? Baik, memadah dengan benda sikit, redha dengan apa yang Allah bagi, dan redha memberi apa yang ada. Takwa. Jadi kata Hasan Basri, kalau kamu nak kaya, kalau kamu nak kaya, cukuplah dengan apa yang Allah bagi. Rasa cukup dengan apa yang Allah bagi dah, cukuplah. Dan Allah bagi kita ni pun dia tahu kita siapa. Tuan-tuan, contoh menjadi senang contohnya. Tuan-tuan ada anak kecil kan? Kecil ada lagi anak? Anak kecil ada lagi? Kecil bukan kecil lah, tadika ada. Tak pasti, pasti ada. Baik, kata bila ada, kata bila. Ada anak sekolah menengah ada, sekolah rendah ada? Ada. Sekolah menengah ada? Ada. Ada anak universiti ada? Anak kahwin ada? Tak ada. Muda lagi tu. Baik, anak tadika, anak sekolah rendah, anak sekolah menengah, anak kolej, anak universiti. Ada tak tuan-tuan bagi ke anak tadika tu RM100 satu hari? Ada tak? Anak dia pergi tadika bawa RM100. Bawa tanya RM100. Cikgu tanya siapa lagi? Ayah saya. Kaya subuh ayah kamu. Tadika beri RM100. Tidak? Ha. Maknanya budak tadika tak beri RM100 kan? Berapa kita bagi? Anak tadika orang bagi? RM1. Kadang-kadang tak bagi langsung sebab tadi di tadika dia ada makan kan? Dia pasti ada makan. Banyak setiap bulan. Kalau bagi pun RM1 ikut habuan hadiah dia nak. Bagi seronok dia. Bagi anak sekolah rendah pula bagi RM1. Berapa RM1? RM1? Tak ada. Kau kan RM5 kan? RM5. Sekolah menengah? Berapa lagi? RM1 juga? Tak betul. RM10 kot. Kalau anak universiti, orang pergi apa? Anak kolej universiti, orang pergi apa? Bagi lebih kan? Bermakna begitulah Allah Subhanahu Wa Taala. Dia melihat kita. Perlulah dia bagi banyak. Pada kita tadika, takkan nak bagi RM100.
Kalau kita sekolah rendah, takkan dapat letakkan dapat RM1. Maka Allah lebih bijak, lebih mengetahui kita siapa. Kalau kita tak reti nak bertasaruf, dia panggil bahasa Arab, jika kita tak reti nak tasarruf, tak reti nak berbelanjakan benda tu, Allah tak bagi banyak. Bagi tak duit banyak, ada kakak anak ayah anak tarika RM1, dia tak tahu belanja, dia tak bagi, bagi RM1 je. Maka Allah bijak memberikan sesuatu. Dia tengok orang pula, aku bagi dia ni boleh belanja bagi betul, aku bagi banyak dah. Kan? Tetapi jika Allah sayang, Allah buat begitu. Dia akan bagi banyak kepada orang yang boleh tasarruf, boleh gunakan duit-duit itu ke jalan yang baik. Sebab Allah bijak mengenai kita, Allah kenal kita. Cuma kita yang tak kenal. Tetapi nak minta kepada Allah, mintalah supaya kita dapat berbakti kepada agama dia. Sama-sama, ya Allah rahmati sekalian. Maka qanaah jalan kekayaan. Kata Hasan Al-Basri rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. Yakni syukur dengan apa yang ada dan tidak tamak dengan apa di tangan orang lain. Eh? Nabi kata apa dalam hadis? Jika engkau nak bagi orang suka, jangan gemak apa di tangan orang. Jika engkau nak bagi Allah redha engkau, suka dengan apa yang Allah bagi. Allah redha engkau. Suka dengan apa yang Allah bagi, Allah redha. Dan jangan gemak apa di tangan orang.